1908, Raja 8 menunjukkan graf laju masa bagi pergerakan satu zarah dalam tempoh 30 saat. Okey, ini dia. Okey, soalan pertama. Nyatakan tempoh masa dalam saat zarah itu bergerak dengan laju seragam. Jawapan dia 16 saat. Laju seragam ialah ini. Okey, dia dia straight yang tu je lah. Okey, baik. 16 saat lah sebab sini. Eh. Okey, yang lain semua ada naik turun. Okey. Hitung kadar perubahan laju dalam ms negatif kuasa negatif 2 zarah itu dalam tempoh 4 saat yang terakhir. Okey, nak kira dia macam ni. Okey, acceleration ataupun acceleration dalam Melayu dia apa? Jap. Lupa, maaf. Okey, ada bahasa Inggeris acceleration. Ah, pecut, pecut. Bahasa dia pecut. Okey. Okey, jadi kita guna hal laju akhir tolak hal laju awal, masa akhir tolak masa awal. Jadi 0 tolak negatif 28, lepas tu penengah 30 tolak 26. Okey, lepas tu dapatlah negatif 7 ms negatif 2. Okey, lepas tu hitung nilai bagi V jika jarak dari oleh zarah itu dalam tempoh 26 saat pertama ialah 560. Okey, ni kita kita cari guna area yang dia ada graf, iaitu keluasan bawah graf. Okey, dia sampai 26 sahaja sebab dia bagi 26 saat. Okey, dapat ni. Okey, kita dah, kita ada dua lah. Pertama sekali petak ni, yang kedua prisma ni. Okey, kita cari petak dulu. Okey, petak ialah 16 darab V sebab 16 ni V. Okey, prisma pula. Okey, prisma pula ialah setengah darab atas, setengah darab atas, atas dia sini iaitu V, bawah dia sini tambah bawah 28. Okey, darab dengan 10 sebab sini 10, 26 dengan 16, 10 lah beza dia. Okey, lepas tu ni, lepas tu kita dapatlah ini. Dapat apa tu, kembangkan dapatlah ini. Okey, lepas tu kita tambah atas dengan ni, kita tambah. Okey, lepas tu kita tambah 15 tambah 6, 16 tambah 5V dapat 21V. Okey, lepas tu kita gerakkan 140 ke sebelah, tolak, lepas tu kita pindahkan 21, dapatlah V sama dengan 20. Okey, senang saja kan? Jangan buat. Terima kasih.